Majlis Amanah Rakyat MARA menaja 89% pelajar daripada golongan B40 tahun ini sekaligus menafikan dakwaan mengutamakan pelajar daripada keluarga T20. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mahdzir Khalid berkata sehingga 30 September lepas, seramai 50,555 pelajar telah mendapat tajaan MARA melibatkan 44,994 golongan B40. Dalam pada itu, seramai 5,055 atau 10% daripada M40 dan 506 atau 1% daripada golongan T20. Peratusan itu menunjukkan pihak Kementerian Pembangunan Luar Bandar bersama MARA memberi keutamaan kepada anak-anak daripada keluarga B40, kata Mahdzir. Katanya MARA sejak dahulu berpegang kepada dasar yang memberi keutamaan kepada golongan B40 dan penduduk luar bandar bagi mendapat akses kepada pendidikan yang lebih baik. Bagi 2021, MARA telah menyediakan peruntukan untuk membiayai seramai 60,000 pelajar merangkumi 35,000 pelajar sedia ada dan 25,000 pelajar baru.